buff pasukan lawan dan pada akhirnya dia sendiri yang telah pun ditumpaskan. Jadi kesilapan tersebut haruslah ditambah baik oleh pasukan GameLab. Saya berperasan kelemahan utama GameLab sebentar tadi adalah terlampau banyak tank. Yeah. Lancelot keras, Lolita keras, Blue keras. Jadi damage mereka tidak begitu tinggi. Mm -hmm. Saya rasa mungkin cara yang terbaik adalah letakkan Yifrom. No. Macam yang ada di lakukan di Malaysia, Y from Farsa Mage. Jadi mereka dah ada dua tank mm -hmm. dengan glue dan juga Lancelot. dan mereka ada dua damage dengan Farsa dan juga Y. Ya, yeah, dan itu kedua-duanya adalah high ground damage, uh, high ground hero. Jadi ini adalah satu strategi yang boleh dilakukan. Jika lawan pasukan Game Lab dengar mungkin dia akan lakukan perkara tersebut. Namun inilah dia untuk pasukan Euphoria Esports. Pada awalnya mereka telah pun keluarkan Kaja, keluarkan Faramis kerana mereka tahu nilai Kaja dan juga Faramis ini adalah sangat-sangat besar dan untuk pasukan Game Lab pula mereka mengeluarkan One One kerana itu adalah maksimum yang sangat popular untuk dikeluarkan, sangat sukar untuk di counter pick. Kerana adanya One One sukar untuk menentukan siapakah Roma yang sepatutnya dimainkan dan begitu juga dengan Kufra telah pun dikeluarkan sekali lagi oleh pasukan Gamelab. Jadi untuk pasukan Euphoria Esports, mereka masih lagi ada potensi untuk mendapatkan Fedrin seperti yang dibincangkan. Tapi adakah nilai Fedrin tersebut lebih tinggi daripada Glue? Itulah yang bakal dijadikan persoalan pasukan Euphoria. Atau mungkin di sini pasukan Gamelab sedang memikirkan jalan yang terbaik mereka untuk mereka susun untuk mereka atur lagi pertempuran mereka yang kedua. Oh. Mata kemenangan saya saya perlukan Allah berikan fokus jadi ada glue tapi glue itu boleh di-counter dengan data Ya, semestinya. Jadi, Fedrin semestinya akan diberikan keutamaan oleh pasukan Euphoria Esports kerana ikut trend. Memang Euphoria Esports sangat suka menggunakan Fedrin ah. tersebut. Tapi, buat apa kita menggunakan Fedrin jika kita mempunyai Fanny? Tak Tetapi kekurangan di situ lah. Kerana dengan adanya Fanny di first pick ini, ini akan memberikan lagi info kepada Game Lab untuk mengambil counter pick. Tapi, dah tak ada Kufra. Kerana <laughs> Game Lab sendiri keluarkan Kufra. Oh, ya. Jadi, yang terbaik adalah Min Sitar Ya. Kalau antariknya. mereka mahukan buat masa sekarang dan pastinya Frederin untuk game lab juga agak baik kerana Frederin boleh uh, bertarung dengan Fanny kerana kekerasan yang beliau ada dan uh -huh. ini akan mengurangkan potensi game lab untuk bermain dengan high ground match sebab kalau Aizawa ambil Yif dia tahu apa ceritanya Ya, semakin sukar untuk dia melarikan diri. Uyu. Tetapi, uh, laju. Ini adalah pick yang begitu baik untuk diletakkan Franco sebagai Roma dengan adanya surprise element daripada hook Franco ini dan ditambahkan pula Dengan adanya carry Ianya tidak akan membenarkan pasukan gamelab Untuk menggunakan Fedrin lagi Kerana adanya Grog, adanya Fedrin Ianya akan menjadi lebih banyak tank Jadi tiada Fedrin mengikut jangkaan saya Dan untuk pasukan gamelab sekarang ini Apa yang lebih sesuai adalah untuk Mengambil Assassin Ohoho ho. Kadita Yif Mereka keluarkan Kesemua potential match dan mungkin mereka ingin memaksa Farsa ataupun Xavier diambil dekat sini sebab Yves memangnya sikit sukar dan nampaknya gameplaynya sama. Jangan bagi Aizawa dapat Yves ya. yang kita boleh dapatkan kemenangan. Ya betul. Farsa masih lagi terbuka jadi ini adalah peluang untuk pasukan Gamelab merampas Farsa sebelum pasukan Euphoria Esports sendiri menggunakan Farsa tersebut. Tapi bahaya. Jadi tapi ini akan makan Pharsa hidup-hidup. Uh, maksud saya, untuk Euphoria Esports yang menggunakan Farsa kerana oh. mereka masih lagi belum mendapatkan mid lane. Jadi, untuk pasukan Gamelab sekarang ini, jikalah mereka ingin merebuti mid laner, mereka boleh meletakkan Elise. Tapi sekarang ini, Elise lebih sesuai untuk dimainkan di bahagian jungler. Jadi, hmm. ianya tertakluk kepada pasukan Gamelab ketika ini. Adakah mereka akan menggunakan hero seperti Fighter kau letakkan di bahagian mereka kena masih lagi dan saya rasa ada ambil risiko frederin exp euphoria ya. ya itu antara ataupun lapu-lapu lauk farsa ni itu antara strategi yang ada tetapi kagura pula oh. yang akan menyaingi farsa kita tahu bagaimana daripada segi range semestinya daripada ultimate memanglah dimenangi oleh farsa tetapi damage secara berterusan range yang mampu untuk lakukan poking damage dan juga burst daripada Kagura ini lebih menakutkan lebih-lebih lagi apabila late game. Saya sedang menunggu seseorang yang keras daripada Fighter? pasukan Euphoria. Terisla? Ya. Lapu lapu macam saya katakan. Lapu -lapu. Ya. lapu lapu. Sebab apa? Farsa tengah sedap membuka Fedes Rise sekali. Oh, boom. Memang ini adalah satu draft yang menyeramkan. Tambah-tambah Joy ini akan oh. kena counter tapi game lab mereka mengambil langkah keselamatan dengan mendapatkan martis kita tahu yang mana martis sangat kuat di awal game kerana mortal coil digabungkan dengan decimate boleh menjatuhkan nyawa dengan kadar yang segera ya lebih-lebih lagi dengan adanya mortal coil ianya akan menyebabkan sukar untuk yoshi melakukan hook lebih-lebih lagi di awal perlawanan tetapi jika untuk Yoshi mampu untuk memberikan gangguan di bahagian buff dan memberikan masa dan juga kelewatan untuk martis tersebut semestinya martis akan semakin sukar untuk mendapatkan buff beliau. Jadi inilah dia tuan-tuan dan puan-puan, lawanan yang kedua untuk Euphoria dan juga pasukan GameLab. Okey, mari kita saksikan pertempuran yang bakal berlaku di antara kedua-dua pasukan ini. Siapakah yang bakal mendapatkan kemenangan di perlawanan yang kedua? Ingat, ini adalah perlawanan best of five. Jadi menang dua tidak bermaksud anda sudah menang pertarungan ini. Kita sama-sama nantikan saja begitu banyak kemungkinan Mampu untuk dilakukan oleh kedua pasukan Daripada pasukan Gamelab sendiri Mereka mempunyai Farsa Di mana kita tahu dengan adanya Faded A-Strike Ianya mampu untuk memberikan damage yang begitu besar daripada jarak jauh Tapi inilah dia tuan-tuan dan perempuan kita Telah pun masuk ke dalam match yang kedua Untuk pasukan Euphoria Esports dan juga Gamelab di peringkat Grand Final ini Daripada segi penggunaan Fanny tidak akan diganggu di awal perlawanan ini kerana Takinaga sendiri memberikan fokus untuk mengambil purple buff beliau. Ya kita tunggu dan lihat bagaimanakah pertempuran ini akan berlaku. Pastinya akan lebih sedikit laju Takinaga dalam perlawanan ini Veno pastinya akan sedikit perlahan tapi bila masuk saja dapat saja cut throat sangat menyeramkan Fanny ini. Ya, lagi pun untuk daripada segi counter pick, Martis antara counter untuk Fanny, tetapi itu adalah di dalam team fight 1v1 tidaklah terlampau efektif. Jadi untuk Venom, sepatutnya dia akan memberikan fokus untuk menculik mid laner pasukan GameLab iaitu Aizawa, kerana Aizawa sahaja antara target mudah. Untuk Veno ini, tetapi tumpuan utama telah pun diberikan di bahagian bawah Dokumen mampu untuk membaca Oh, nasib oh. baik Terus saja Flicker Ketakutan Yang dapat dirasai apabila Veno Cutthroat dah ada Jangan main Sangat berbahaya Mereka tahu sekarang ini mati tidak ada Sampai ke belakang Yuk Tizi tak berani pun duduk dekat. Ya, dia tidak boleh berada berdekatan walaupun dia masih lagi mempunyai flicker tetapi dia menantikan rakan-rakan yang memberikan bantuan di bahagian bawah. Tapi dalam masa yang sama untuk pasukan game lab, dua orang pemain mereka cuba untuk mendapatkan ultimate terlebih dahulu sebelum melakukan roaming. Jadi untuk Yoshigot, dia masih lagi berada di bahagian bawah tidak melakukan roaming hanya untuk memberikan satu bantuan kepada Shizo agar Shizo tidak dijatuhkan begitu mudah. Okay, kita tunggu sekarang ini Bagaimana Amboy Haboc dia kejar sampai ke hujung Fanny ini tapi pastinya Purple Buff saja mereka ingin dapatkan. Saya yakin tak banyak yang akan dilakukan oleh Euphoria sama seperti game pertama nanti. Mereka akan berikan sahaja, okay, nak turtle, ambillah turtle. Kami akan dapatkan objektif yang berbeza. Ya, di dalam game match yang pertama tadi, kita nampak yang tiga turtle pertama, tiga turtle yang keluar, tidak diambil langsung oleh pasukan Euphoria Esports. Malah mereka betul-betul tidak memberikan respon terhadap turtle yang ada. Tetapi mereka lebih memberikan fokus untuk mendapatkan buff kepada Veno Bahupun mencari peluang untuk melakukan pick off kill Tetapi Ebbok pada ketika ini sedang melakukan Satu cutting lane Tetapi adakah ianya berbaloi Kalau ianya nak berbaloi lagi Dia perlu untuk berada di bahagian mid lane Dan cuba mencari peluang menjatuhkan Ryujin dan ingat, lagi lama dia bertahan oh, oh. lebih berbahaya. Ramai! Ramai yang dihantar dan wow. Satu flicker saja. Selamat tinggal semua. Ya, satu flicker telah pun membazirkan satu Fader Strike. Dan sekarang ini Vedo God telah pun dikesan oleh Dogman. Dan Ryujin God sekarang ini sedang dikejar oleh Xbox. Damage! Nasib baik sebentar tadi ada Vengeance. Tapi anda boleh nampak bagaimana Damage kepada Ryujin God juga. Sangat tinggi sebab tadi Haboj. Abang, hati-hati. Dah tak ada vengeance. Begitu berani nasib baik ayunannya tidak mengena. Flicker ada tapi tidak akan dikorbankan, tidak akan dibazirkan. Tarikan, oh. memang mortal coil itu melekat sahaja hook tersebut. Ya, tidak mampu untuk melakukan apa-apa dengan adanya mortal coil di Venom berada di bahagian atas. Jadi orang perlu memberikan perhatian di bahagian atas di berjaya untuk mendapatkan bounty gold tersebut sure. dengan lebih baik. Habis. Jadi ini akan memberikan lagi lonjakan wang untuk Venom mestinya. Jadi untuk Takinaga walaupun daripada segi experience sama saya yakin daripada segi gold masih lagi berada di pihak Euphoria. Yep. Dan kita boleh nampak Hapos sekali lagi tiba Memberikan tekanan yang sangat-sangat menjengkelkan Tapi Veno Oh patah balik Dan kembali ke belakang Mengetahui sekarang ini Alamak Flicker dah dibazirkan Tetapi sayang sekali kesilapan Daripada Yoshi Apa yang beliau lakukan sebentar tadi Dah dapat kunci Tetapi kunci itu tidak dimanggakan Ya, terlepas begitu sahaja peluang yang ada untuk pasukan Euphoria eSport dan sekali lagi seperti yang kita katakan untuk turtle yang kedua juga tidak akan diberikan perhatian oleh pasukan Euphoria eSport kerana mereka tahu mereka tidak mempunyai kelebihan tersebut. Namun, Ryujin dan juga Heads telah pun berada di sini dan adakah berjaya untuk mencuri jawapannya tidak. Okey, lihat bagaimana pertarungan yang berlaku tak ada seorang pun yang dijatuhkan dan ini adalah kemenangan untuk game lab sebab apa Habosh di atas tak terlibat pun dalam pertempuran ini. Ya, dan untuk Euphoria Esports, mereka perlu untuk memberikan kepercayaan heads perlu memberi uh, heads perlu untuk diletakkan di bahagian atas sahaja kerana Habox cuba untuk melakukan split push tanpa henti di bahagian mid lane juga Takenaga memberikan bantuan kepada Aizawa untuk mendapatkan turret tetapi nasib baik adanya Veno untuk memberikan bantuan kepada Ryujin melakukan clearing wave namun untuk Euphoria Esports mungkin mereka telah pun terkepung lihat bagaimana serangan yang dilakukan Yoshi God sekali lagi terperangkap Tarot juga telah pun berjaya untuk diambil. Nampaknya seperti repetasi game pertama tetapi bertukar pasukan. Ya, kali ini kesilapan demi kesilapan telah pun dilakukan oleh Yoshi God. Dan walaupun adanya surprise element, tetapi hook daripada Franco dah tak sama macam dulu dah. Dia dah ada sedikit nerf dan ianya agak sukar untuk melakukan pick off melalui skill yang pertama mudah untuk dibaca juga oleh pasukan game lab jadi apa yang paling penting adalah bloody hunt yang mampu untuk dikeluarkan oleh Yoshigod ini jika lawan bloody hunt berjaya untuk mendapatkan Yuktizi mahu pun Aizawa ianya adalah satu kebaikan yang mampu untuk dapatkan oleh pasukan Euphoria ya, tapi daripada pandangan saya masih awal lagi ya. kita baru ada dua kill saja tapi Amin made... Oh, wow. Wow. Vengeance nasib baik digunakan sekali lagi dibazirkan. Jadi mereka tahu Habosh sudah tidak ada Vengeance. Tak kenaga juga menunjukkan betapa bahayanya beliau Mortal Coil. Mereka boleh kunci. Mereka down dengan mudah saja rujing kau keluar. Sekali lagi hook yang tidak mengena daripada Franco kita ya, yeah, plot last berjaya disiapkan oleh Heads God. Tapi oh dalam boy. masa sama, Heads akan berada di bahagian mid juga. Namun tidak akan melakukan kontes terhadap Turtle. Semakin jauh pasukan Euphoria Esports sedang ketinggalan sekali lagi dan kita boleh nampak di bahagian atas berikan keutamaan Veno God cuba untuk mendapatkan turret tak tersebut, dah. tapi hampir satu berjaya lagi. untuk mendapatkan hanya satu hit untuk mendapatkan turret pertama tersebut ya yeah, dan lihat bagaimana tekanan dilakukan di bahagian tengah oh, ini cantik cantik tarikan namun begitu mudah ah, wow. lebih mudah sebentar tadi serangan daripada FedEx strike yang digabungkan dengan decimate hilang dua orang pemain begitu saja Ya, dan adanya machine gun daripada oh. Matrix tersebut. Mampu untuk memberikan lagi damage output untuk pasukan Gamelab. Aizawa tidak mampu untuk dijatuhkan. Inilah dia momen daripada Tadikan Franco. Tetapi disebabkan oleh adanya ultimate daripada Fader Airstrike, Decimation dan juga daripada UGTZ. Akhirnya telah pun memberikan lagi pembalasan semula kepada pasukan Euphoria Esports. Lapo-lapo pun mati macam tu sahaja. Ya. Satu nilai yang besar dan sekarang ini Gamelab. Cuba untuk menyamakan semula kedudukan. Arka Gohan yang betul menang satu, kalah tiga. Ya, itu mungkin akan terjadi. Kita sama-sama nantikan apakah pengakhiran untuk kedua pasukan pada hari ini. Tetapi untuk pasukan Game Lab, mereka mempunyai kelebihan hampir 4,000 gol berada di hadapan Euphoria Esports. Tetapi Euphoria Esports kali ini masih lagi bermain sedikit pasif. Mereka tidak memaksa sebarang team fight. Tetapi disebabkan oleh gaya permainan game lab yang begitu agresif yang mampu untuk dimulakan daripada melalui Azawa maupun daripada Takin Naga sendiri. Jadi jikalau paksaan tersebut mampu untuk dilakukan semestinya Euphoria Esport bakal tersungkur lebih jauh. Ya, kita boleh nampak yang paling menyeramkan salah satunya Lejoy ini. Kita nampak bagaimana bahayanya pemain tersebut dia boleh guna beatnya untuk pergi ke belakang, keluarkan damage. Ya. Dan memberikan tekanan yang sangat-sangat tinggi. Dan kali ini Ryujin God. Mungkin terperangkap. Lihat. Wow. Hanya jalan sahaja. Sudah cukup menjengkelkan. Dan nasib baik. Sekali lagi Veno sentiasa menang. Dalam pertarungan retree. Tapi sebab itulah. Pada masa yang sama. Takenaga pun dah tak ada retree. Tapi mereka tetap berani. Kalau mereka tahu kelebihan yang mereka ada. Dengan burst yang mereka boleh lakukan. Tapi that's right dan pantas Vino menjawab dengan menjatuhkan turret. Sekali lagi pertarungan yang penting di antara dua pemain ini. Oh, Conceal. Conceal telah pun digunakan pakai tetapi Yoshigod tidak mereka tidak mengejar. Mereka hanya menggunakan konsil dan mereka mendapatkan arahan. Maksudnya, mereka Bahaya. perlu berundur. Ianya sangat berbahaya untuk meneruskan fight tersebut... ...kerana adanya Lord yang baru sahaja didapatkan oleh pasukan Gamelab. Jadi, pertahanan seharusnya dilakukan oleh pasukan Euphoria Esports. Tetapi, jika pasukan Euphoria Esports ingin mendapatkan kemenangan... Jawapannya semestinya adalah late game. Tetapi hook daripada Yoshigod juga perlulah hook yang tepat. Kalau dia dapatkan Dogman, mungkin okay. dia adalah berbaloi. Ya, itu berbaloi. Satu pembaziran masa yang baik. Mereka kehilangan seorang tank yang penting. Dan sekarang ini, uh. lihat di bahagian belakang. Aizawa hampir jatuhkan. Takenaga pula ditarik. Satu kesilapan yang besar yang dilakukan oleh Gamelab mengurangkan kelebihan mereka. Tetapi lihat mereka tetap berjaya untuk mendapatkan dua tarik, dua bahagian sebenarnya di bahagian atas dan juga bawah. Habos jalan macam tak ada apa, apa pun. Ya dan untuk Veno ketika ini dia tahu yang dia tak ada peluang untuk mendapatkan purple buff. Jadi tugas utama untuk Feni telah pun bertukar daripada bermain secara ofensif, dia akan lebih bermain secara objektif iaitu menculik satu demi Betul? satu turret di bahagian lane yang tiada orang. Jadi itulah yang dilakukan oleh Feni ini kerana dia ada mobility Ui. yang pantas. Hampir saja hook berjaya untuk mengenai Dogman, tetapi ya. Dogman masih lagi mempunyai pasif beliau untuk mengelakkan daripada hook. Ya, yeah, power of nature terpaksa yeah. dibuka sebentar tadi dah kena. Mm -hmm. Pembacaan yang baik, saya boleh katakan. Tetapi adakah pisang bakal berbolah dua kali? Selain daripada tarikan tersebut sejujurnya saya tak nampak mana-mana tarikan cantik yang dilakukan oleh Franco ini. Ya, hanya berjaya untuk mendapatkan dokumen sebentar saja tadi Itu pun ianya adalah blind hook kita boleh katakan Kerana dia hanya sekadar hook di dalam bush yang dia sendiri tak tahu ada berapa ramai orang di dalam bush tersebut Jadi sekarang adakah penggunaan Yoshi dengan Franco ini berbaloi? Jawapannya mungkin tidak Kerana di fasa late game sahaja ianya adalah berbaloi kerana ada satu hook saja tak kisah tank mahupun jungler sesiapa saja yang berjaya untuk di hook itu adalah kelebihan untuk pasukan Euphoria Esports tetapi jika mereka gagal melakukan perkara tersebut semestinya penggunaan Franco ini adalah sedikit membazir kita tunggu dan lihat ah hook yang tidak mengena mereka cuba untuk mencuri basket lagi dan Pedestrike memastikan yang Veno tak berani untuk datang dekat. Sebab satu saja itu mm -hmm. akan jatuhkan jambu beliau dengan sangat-sangat tinggi. Tambah-tambah yang dapat sekarang ini peperbah adalah Aizawa. Sangat-sangat menyeramkan. Ya, pasukan Euphoria Esports seperti yang kita tahu, mereka bermain dengan sangat disiplin. Mereka ingin mengejar gol terlebih dahulu sebelum memaksa pertarungan. Ada kemungkinan besar lot ini bakal dicuri kerana Veno berada di kedudukan yang sempurna. Orang tak nampak mereka tak tahu yang pemain tersebut ada di lokasi itu. Adakah dia akan cuba untuk menghalang tarikan? Tidak mengena. Veno masih lagi menunggu. Oh, dia ah, tahu. Dia, dia terkeluar sikit sebentar tadi. Telapur kantoi pergerakannya. Veno menunggu peluang. Tapi sekarang ini oh. masih lagi ada peluang. Jawapannya tidak. Tarik bagian mid. Terpaksa dipertahankan. Cubaan yang baik daripada Veno. Tapi ternyata... Martis memberikan tekanan hebat. Ya, tekanan yang cukup-cukup hebat. Hanya sedikit terkeluar kaki Fendi tersebut. <laughs> yeah. Pada akhirnya telah pun menunjukkan kedudukan beliau kali ini. Namun, pertahanan mampu lagi dilakukan oleh pasukan Euphoria Esports dan pujian harus diberikan kepada pasukan GameLab apabila mereka berjaya untuk membuktikan kebangkitan mereka di dalam game yang kedua ini dengan penggunaan Takinaga dengan dia punya Martis sangat-sangat agresif Dan ada kemungkinan besar mereka akan terus menghabiskan game ini Jika ada setup yang lumayan daripada Dogman Yup Dogman memangnya kunci yang perlu diperhatikan Tapi lihat bagaimana pertahanan yang baik dilaksanakan Konsil telah digunakan Namun begitu, konsi untuk konsi sebentar tadi dan mereka paksa pertarungan oh. ini. Apakah yang akan berlaku? Yoshiko dijatuhkan. Aizawa penyentuh oh, melarikan bencana. diri. Tetapi bencana yang besar. Semua orang hilang. Nasib baik Veno tidak ada tenaga kata Havosh. Apakah Ryu yang berlaku, Jin. Gohan? Ryujin God dengan ultimate-nya oh. telah pun menyedut semua nyawa pasukan Gamelab sebentar saja tadi yang berkumpul. Mereka cuba untuk melakukan turret dive. Tetapi pada akhirnya wow. disebabkan ultimate Ryujin, dia dan juga daripada Shizuo yang attack speed yang begitu patas dan akhirnya pasukan Gamelab mereka telah pun dibalas semula. Dan ada kemungkinan besar pasukan Euphoria Esports mampu untuk mendapatkan at least dua turret yang sangat berbaloi kali ini. Kerana ianya akan mengejar gol daripada pasukan Gamelab. lab. Ryujin! Meletup damage sebentar tadi. Saya tak jangkakan damage sebesar itu tapi itulah yang berlaku. Tambah-tambah. Ada pula carry. Ya. Yeah. jangan ha, Boj. Oh, oh, oh. Tarik. Ah, oh, Boj. Okay. Masih lagi tidak berjaya untuk Yoshi menunjukkan nilai yang lumayan dia melalui pukul beliau. Konsil. daripada Dogman. Yap. Tapi tiada follow up. Hanya Xbox sahaja. Takinaga dan juga Aizawa sedikit terlewat. Tetapi Eugene mungkin akan dijatuhkan. Ya, dia terpaksa mengorbankan diri dan bagi saya itu pengorbanan yang baik juga lah sekurang-kurangnya tak hilang carry dan pada masa yang sama saya harus katakan lot yang seterusnya akan keluar dia akan hidup dulu sebelum Ryujin God jadi ini mungkin akan menjadi sedikit masalah Ya, pasukan Gamelab mereka perlu berhati-hati daripada mengulangi kesilapan yang telah pun terjadi di bahagian mid sebentar saya tadi. Mereka berkumpul. Jadi mereka tahu kelemahan pasukan mereka sekarang adalah mereka tidak boleh stack di dalam satu kawasan yang sama di dalam jarak yang begitu dekat antara satu sama lain. Kerana itu akan memudahkan penggunaan ultimate daripada rujin. Tapi persoalannya sekarang ini apakah pasukan Euphoria mampu untuk mencuri? Cuba yang baik percubaan baik sehingga kan kalau kita nampak sebentar tadi yang berjaya untuk mendapatkan lot tersebut bukanlah Takenaga tetapi Aizawa. Inilah dia yang berlaku kalau anda tidak mengikat Aizawa. Ya. Yeah hampir sahaja dengan damage yang ada daripada Aizawa timing yang bersesuaian tersebut telah pun memberikan lagi satu objektif secure itu adalah Lord yang sangat-sangat bermakna untuk pasukan game lab kerana jikalau Lord ini mampu untuk dijaga dengan baik jikalau di bahagian mid dan juga di bahagian bawah ditolak serentak ianya akan menyebabkan begitu banyaknya stack minion daripada pasukan game lab membanjiri pa kawasan pasukan Euphoria memangnya tidak akan mencukupi takkan oh. mencukupi untuk Takenaga yang begitu keras. Sepatutnya di sinilah mereka memerlukan Fanny ini untuk pergi ke bahagian belakang. Semua turret bakal dijatuhkan. Konsil sempat untuk diaktifkan dan lihat bagaimana Veno cuba membuang masa. Cuba untuk membuang maksa. Stun berjaya untuk diaktifkan tetapi... Oh. Dogma telah pun menjadi mangsa. Hapoh yang mangsa yang kedua. Dogma telah pun dijatuhkan. Paksaan yang tidak membuahkan hasil sekarang ini lihat mana Veno akan cuba untuk mengejar nasib baik dia tak nampak Habosh di dalam semak tersebut. Ya, sedikit terlewat jangkaan dia untuk berada di kawasan tersebut hanyalah uh, untuk mendapatkan purple buff tetapi itu adalah hanya satu orang pemain sahaja yang telah pun pasukan Game Lab terpaksa untuk korbankan disebabkan oleh kerakusan mereka untuk mendapatkan kristal pasukan lawan. Terpisah sekarang ini kedua pasukan telah pun mencapai late game dan jika kita sentuh berkenaan late game semestinya marksman setiap pasukan akan mainkan peranan yang lebih tinggi sekali daripada segi kedudukan daripada segi pemberian damage perlulah tepat pada target mereka. Jadi untuk Shizugod, dia masih lagi ada flicker begitu juga dengan Yuk Tizi. Seharapnya untuk kedua marksman ini mereka lah yang sepatutnya dijatuhkan yang paling hujung sekali di dalam setiap pertarungan kerana tiada marksman tiadalah damage output di late game Yep, um, tapi kalau kita nampak bagaimana Shizo dia dah jual kasutnya untuk memaksimalkan damage. Oh, wow. Berbanding dengan Yuktizi masih lagi memiliki kasut jadi dia boleh melarikan diri. Kedua-dua mereka ada win of nature. Jadi kita tunggu dan lihat saja adakah kasut penting dalam pertempuran ini sedikit maklumat yang mana Shizo dan juga Venogod mereka belum lagi dijatuhkan ya mm -hmm. masih lagi kosong kematian sangat berdisiplin mereka tahu yang mereka perlu untuk mereka adalah damage dealer utama jadi yang paling penting untuk damage dealer adalah untuk mengurangkan kematian dan mereka berjaya untuk melakukan perkara tersebut dengan tanpa kematian. Ianya sangat cemerlang kerana walaupun kita hampir masuk ke 20 minit, hanya 14 kill yang terkumpul untuk kena lepaskan. 7 untuk Euphoria, 7 untuk Game Lab. Dan sekarang ini Game Lab mempunyai kelebihan daripada segi kedudukan Lord. Jadi Takenaga akan meneruskan Lord ini untuk menarik di manakah kedudukan pasukan Euphoria Esports yang ada? Takinaga menjangkakan di bahagian tribus tersebut ada orang. Jadi sebabkan itulah dia menghantarkan dokumen untuk scan di kawasan tersebut. Namun Yoshi God dengan penggunaan... Oi, dihentikan! Oh. Tapi Takinaga dia sempat untuk membeli immortality. Paksa dia tidak membuat adakah membuatkan hasil. Lihat bagaimana Hits God. Tapi pada saya sama Shizo telah pun dijatuhkan. Hexgod perlu melarikan diri daripada pertempuran ini. Itulah satu untuk satu. Jungler untuk Maxman. Saya rasa berbaloi kerana mereka membeli masa lagi. Ya, sedikit masa telah pun dibeli dan pasukan Euphoria Esports dia dalam masalah yang besar kerana mereka tiada inhibitor turret. Jadi begitu banyaknya minion wave yang besar telah pun mendesak di kawasan Crystal Maker. Jadi mereka Perlu untuk melakukan split push terlebih dahulu, push lane sebelum mereka melakukan T5. Itulah yang sukarnya untuk pasukan Euphoria Esports ini. Jadi mereka perlu untuk menantikan kesilapan daripada pasukan Gamelab sendiri. Tapi apakah kesilapan tersebut bakal dilakukan kerana inilah satu-satunya peluang untuk pasukan Gamelab merampas game yang kedua dengan adanya leading daripada pasukan ini. Tapi sekarang tak kira, kira masih lagi jauh namun Lord telah pun dilakukan um mereka tahu yang mana venogod oh tidak pas ya tak tak percaya untuk pakai buff sebab dia nak jimat yep. retreat tersebut oh, tak yep. sempat tidak berjaya untuk dicuri dia hilang kesemuanya dan venogod mungkin akan dijatuhkan nasib baik ada lagi satu energi yang terakhir yang boleh digunakan tarikan yang tidak berjaya ryujin god terkena tembakan sniper yang besar daripada Beatrix. Dan buat masa sekarang, 18-8. 22 minit. Dan sepertinya game ini di tangan Game Lab. Ya, masih lagi berada di tangan Game Lab kerana daripada aksi yang cuba untuk dilakukan oleh Veno tadi telah pun dibaca oleh Dogman. Dogman telah pun readykan wall charge dan akhirnya wall charge tersebut telah pun melakukan knock up kepada Fanny dan juga dua orang pasukan Euphoria Esports yang lain. Sekarang ini adalah penentuan untuk pasukan GameLab. Mereka mempunyai peluang untuk melakukan serangan. tetapi minion wave tersebut tidak terlampau banyak untuk mereka. Sama-sama kita saksikan apa yang akan berlaku. Fade Strike itu penting. Fade Strike itu besar. Lihat bagaimana nyawa Hits God. Hilang begitu saja. Tapi pada masa yang sama, Joy sangat-sangat menjengkelkan. Yoshi God telah berjatuhkan. Adakah mereka akan berikan fokus? Begitu pantas Ooh, wow. slot. Hilang begitu saja. Dan lihat bagaimana Ying Yang Overtus tadi sebenarnya telah pun dibazirkan sebenarnya. Rompatan Ooh, wow. masuk. Mereka dapat Aizawa dan mereka mungkin... Mampu untuk melakukan oh. yuktin, Zee! Kerana dia ingatkan sebentar tadi... ...ada Win of nature boleh tahan... Yeah. ...tetapi payung yang dilontarkan ke depan mukanya. Itu adalah magic damage dan sekarang ini... ...untuk pasukan Euphoria Esport mereka masih lagi ada peluang... <laughs> ...untuk melakukan pertahanan. Walaupun kehilangan tiga emitter turret... Di minit yang ke-23 ini, terlebih masih lagi Euphoria Esports berdisiplin untuk menyimpan segala utility yang ada bagi memberikan fokus untuk menjatuhkan Lord yang keempat. Oh. Terlebih sekarang ini, pertempuran sekali lagi akan diteruskan. Oh, ini mungkin bahaya. Shizuku oh, oh. terkena pula. Terkena pula Guardian Barrier dan Haboch. Sangat-sangat menjengkelkan Yoshi God ke depan nak cari siapa tapi itu bukanlah target yang penting Take Naga di bahagian belakang Habosh oh, telah wow. pun dijatuhkan damage daripada Shizo begitu tinggi itulah dia kekuatan yang ada pada carry dah sampai ke tahap ini saya terkejut melihat nyawa Lord Brrr. macam air Daripada ultimate Shizuo dibuka dia menggunakan light wind mark dengan lebih efektif dengan dia punya ulti juga attack speed yang begitu pantas mampu untuk dilakukan oleh Shizuo walaupun tiada kasut tapi dia masih lagi mampu untuk melaku, memberikan position yang lebih baik untuk mengelakkan daripada tertangkap oleh dokmen mahupun daripada Takin Naga. Sekarang ini adalah penentuan. Mereka tak tahu pasukan Euphoria tak tahu berapa ramai dalam bus tersebut. Oi, oh, itu adalah satu face check berbahaya tapi lihat, lihat Shizo, Shizo di bahagian belakang. Dia keluarkan Dennis dia tak mu. mungkin. Dia berjaya untuk dapatkan Naga. Namun begitu itu adalah jungle untuk jungle. Ya, itu adalah satu trade yang sungguh-sungguh lumayan ketika ini. Tapi sekarang untuk pasukan Gamelab dan juga pasukan Euphoria Esports kedudunya tidak boleh melakukan objektif lot ketika ini. Jadi tumpuan utama seharusnya dilakukan oleh pasukan Euphoria Esports kepada lane di bahagian atas. Kerana lane di bahagian atas tersebut akan... Menjadi masalah yang sungguh besar. Kerana ianya akan stacking jadi lebih sukar untuk melakukan pertahanan. Mahupun kontes di area lot. Sebab itulah Shizuo dan juga Rujin bakal pergi ke kawasan tersebut. Lebih-lebih lagi untuk Shizuo. Dia memerlukan mana duit yang banyak untuk mendapatkan lagi uh, potion. Untuk memberikan damage di fasa late game ini. Tapi kelemahan yang sekarang ini ada pada Fanny. Adalah Fanny dia mesti akan bergerak ke kawasan purple buff terlebih dahulu. Ya. Yep berbanding dengan Takenaga dia boleh pergi terus ke arah lot ini. Tapi lihat bagaimana mereka mungkin akan membantu melemahkan sedikit Bobo. Tidak. Jangan jaga. Mereka jaga saja. Ya, mereka tahu yang mereka perlu untuk menjaga jarak Purple buff ini daripada diganggu oleh pasukan lawan Jadi sekarang ini Veno Dia ada purple buff Dan begitu juga dengan Martis ketika ini Dia berjaya untuk men dia ada buff. Mungkin tiada buff ketika ini. Namun, ianya tiada masalah. Tak perlukan buff pun. Kerana Matis tak perlukan buff. Tiada apa-apa lagi yang diperlukan di fasa late game ini. Hanya memerlukan item dan juga ketepatan daripada penggunaan Retribution. Namun, untuk pasukan Gamelab, mereka tidak berhenti untuk melakukan lot. Mereka tahu mereka ada split peluang. Push. Mereka ada ruang dan juga split push yang sedang dilakukan daripada Xbox di bahagian bawah. Dan inilah kesukaran yang dikatakan. Fanny pula sedang menjaga. Jadi, tiada Retribution di kawasan ini. Ya, Haboi Oh, datang. Laju habois tengah berada di bahagian bawah tapi siapakah yang akan dapat menangan mereka dapat oh, juga telanjang. farsa tapi oh. saya rasa sekarang ini lot telah pun berjaya untuk diambil tapi kalaulah kalaulah habis sebentar tadi dia pergi sahaja ke bahagian uh, untuk tamatkan game sebenarnya ya. dia mampu ya dia boleh lakukan ending di bahagian bawah tetapi dia masih lagi ingin secure kemenangan tersebut untuk mendapatkan objektif terlebih dahulu tak ada farsa susah Ya, tiada Farsa. Begitu juga, ini adalah perlawanan empat lawan empat. Tetapi masih lagi ada lot kelebihan untuk pasukan Gamelab. Yap, dan lihat bagaimana Haboj. Haboj menerima damage yang sangat besar. Dia menerima dan dia mungkin akan berundur. Ah, tarikan ke bahagian tepi. Kita lihat betapa cepatnya serangan oh, dilakukan. Hook yang cantik menghentikan pergerakan ini. Tapi mereka tak boleh kejar. Tak boleh kejar. Kita kembali lihat begitu cepat lot ini dihancurkan. Sekali lagi, kelebihan daripada Kerry. Welcome to Super Late Game. Inilah dia tuan-tuan <laughs> dan puan-puan. Kita masuk ke dalam fasa late game yang sungguh-sungguh late game sebenarnya. Kira-kira <laughs> kita akan masuk ke minit yang ke-30 kurang daripada 2 minit sahaja lagi. Jadi, ini merupakan kelebihan untuk pasukan Euphoria Esports kerana mereka ada Keri, di mana kita tahu Keri dan juga Kagura di late game ini adalah sangat-sangat berbahaya tetapi Gamelab, mereka juga mempunyai Aizawa dan juga Yuktizi untuk memberikan penjagaan ataupun memberikan damage secara berterusan kepada pasukan Euphoria Esports. Jadi, strategi yang ada daripada pasukan Gamelab ketika ini adalah mereka perlu untuk memberikan, terus-menerus memberikan asakan di bahagian atas maupun di bahagian bawah. Oh. Agus, pelipis oh. mampu terlakukan! Oh, no. Oh, cukupi cukup mereka letupkan. Adakah dapat Vengeance. jawapannya. Benjod sedikit saja Taki lagi, naga. tapi tak kira telah terlalu tiba. Untuk mereka esekyul lihat bagaimana nyawa pemain-pemain daripada pasukan. Srenko. Euphoria begitu rendah. Yoshi God akan hidup semula, tapi kesilapan yang dilakukan Alamak tidak berjaya untuk melakukan apa-apa, tapi yoshi God itu adalah masa yang lama untuk hidup semula mereka mungkin boleh paksa untuk tamatkan game ini ya di bahagian atas telah pun di push dengan baik oleh pasukan euphoria esport dan sekarang pasukan gamelab mereka telah pun mengepong di bahagian mid lane untuk mengelakkan pasukan euphoria terus melakukan push tak boleh ha Bos. ya tapi wow satu lagi serangan yang Mereka terus berikan fokus kepada Crystal. And game ini akan disamaratakan satu berbalas satu. Hanya beberapa saat saja lagi kita mencecah minit yang ke-30. Namun pasukan Game Lab. Seperti yang kita bincangkan, pasukan Game Lab mempunyai potensi untuk mendapatkan kemenangan di fasa late game. Dan akhirnya mereka berjaya untuk membuka.